saya mohon izin kepada Yang Terutama Tuan untuk memulakan istiadat Tom Anugerahan Karya Kaulia Bintang Karya Pesawat Negeri Melayu. Istiadat penganugerahan Karya Kaulia Bintang dan Pingat Kebesaran Negeri Melaka sebenarnya hari jadi ke-73 Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Melaka dizahirkan sekarang. Seperti diserahkan Dato' Pengiring Yang Berbahagia Dato' Nazri bin Azim dan Yang Berbahagia Dato' Michael Bong. Untuk mengiringi penerima-penerima Yang Berbahagia Dato' Muhammad Fazil bin Syafi'i, Yang Berbahagia Dato' Muhammad Yusuf bin Ghazali, Yang Berbahagia Dato' Muhammad Ghazali bin Hashim, dan Yang Berbahagia Muhammad Nasi bin Sari, dan Yang Berbahagia Dato' Muhammad Nur bin Masyah untuk menerima anugerah dari Bangkuan Suhima. Yang Berbahagia Dato' Muhammad Fazil bin Syafi'i untuk menerima anugerah dari Pengkuat Suhima. Serikan Yang Berbahagia Dato' Muhammad Yusuf bin Ghazali untuk menerima anugerah dari Pengkuat Suhima. Yang Ketua Negeri Melaka ditambahkan
Allahumma ya Allah, sesungguhnya pada tengah hari yang berkat lagi gemilang kami, sehingga kami dapat hidup, kita jadi kelakami orang-orang yang sentiasa bertakwa kepadamu. Berkatkanlah segala usaha yang kami anjurkan untuk menjadikan perfirman menjadi bukti pengiktirafan dan penghargaan kerajaan di atas sumbangan yang telah dicurahkan oleh penerima-penerima dalam usaha memajukan dan memakmurkan negeri Melaka. Kemudian kali agar dikurniakan keselamatan, kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Allahumma hdina bi huda waffiq lana lima tahibbu wa tardha ya akramal akramin. Allahumma min nasrika ayyidna bi quwwatin min quwwatika qawwina wa bimaladin min as-samai muddana innaka ala ma tashau qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Melaka dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Beredar Keluar Dewan Istiadat.